Okay, hai happy trading guys. Jumpa lagi kita pada video kali ini. Untuk tajuk kita waktu dagangan FCPO iaitu lebih tepat lagi menerangkan cara market bergerak dan juga waktu aktif. Okey, tajuk hari ini, um, tajuk basic dan tajuk ni pun uh, merupakan info penting juga untuk kita nak uh, nak kenai dengan dengan ni dengan lebih mendalam. Okay, waktu dagangan FCPO dan cara ia bergerak. Jadi waktu untuk siapa yang baru lagi dalam uh, FCPO ni, kita uh, akan berkenalan dengan waktu dagangan ni dengan lebih tepat. Ramai trader sekarang ni dalam FCPO ni dia ada juga set a uh, fokus kepada setup tapi dia masih rugilah. So Masalah yang berlaku di sini bukan disebabkan oleh uh, analisis teknikal tu sahaja tapi disebabkan oleh waktu dagangan yang mereka pilih. Jadi disebabkan oleh waktu dagangan tersebut juga boleh menyebabkan uh, price tak sampai ke take profit, pergi ke stop loss dulu. Jadi benda-benda inilah yang kita akan kupaskan dalam video kali ini supaya kita dapat uh, sedikit idea macam mana kita nak trade lepas ni. ok, jadi waktu dagangan kita akan tengok dulu waktu dagangan untuk FCPO waktu dagangan untuk FCPO ni dia terbahagi kepada tiga bahagian so saya akan terangkan dulu untuk dagangan waktu pertama dan kedua lebih tepat lagi waktu siang lah ok so waktu siang ni FCPO ni dia bergerak waktu pagi jam 10.30 pagi sehingga 12.30 tengah hari ini dikatakan waktu pagi manakala sesi yang kedua ialah waktu petang bermula 2:30 petang hingga 6 petang. Jadi ini dua, dua sesi ni adalah sesi yang kita boleh trade di waktu siang. Manakala satu sesi lagi adalah sesi malam. So pada sesi malam ni kalau kita lihat dia sesuai juga untuk yang kita kata bekerja ataupun yang ada rutin harian yang lah di waktu siang kan. Jadi untuk sesi malam ni kita boleh trade juga Uh, jam 9 malam sehingga jam 11 malam. Tapi ada sedikit penambahan info baru bermula daripada 12 Januari 2026 nanti uh, trading hours ni dipendekkan jadi 9 malam sehingga 11 malam sahaja. Okey, so apa yang kita perlu tahu daripada tiga ketiga tiga sesi ni SCPA, ACPO ni dia tak bergerak sama tau dia daripada setiap sesi ni dia tak bergerak sama contoh waktu tengah hari waktu tengah hari slow waktu pagi slow mungkin waktu petang akan laju kalau contohnya waktu pagi laju waktu pelang waktu pelan waktu petang dia akan slow dan waktu malam pula dia akan laju dia macam tu dia dia berubah mengikut karakter aa, apa yang berlaku pada sesi-sesi yang sebelumnya jadi ini adalah info asas untuk kita yang baru nak tahu berkenaan dengan FCPO ni. Okey, yang kedua, jom kita tengok dalam sikit macam mana apa pantang larang dalam FCPO ni sebab pantang larang ni pun penting juga. Kadang-kadang kita pun tak tahu kan, ha, kat mana nak buat trading atau semua. Okey, so ciri yang dia bergerak, ciri pergerakan di waktu pagi. Okey, waktu siang, waktu siang ni biasanya market yang bergerak di waktu siang dia market ni biasanya dia baru buka. So bila baru buka daripada nilah daripada sesi penutupan tu. So banyak yang akan berlaku gap sebagai contohnya daripada hasil daripada news yang semalam. Jadi waktu pagi ni memang kita perlu berhati-hatilah, tak perlu nak terlalu agresif sangat untuk kita nak masuk entry sebab ramai orang anggap oh bila market buka ni ini peluang lah untuk dia nak kita kata nak ambil duit profit kan tapi sebenarnya tak setiap kali kita menjalankan aktiviti trading tu kita kena kena ada pengalaman dan kena perhatikan benda ni baru kita boleh masuk dalam pasaran jadi siapakah yang sesuai untuk trade dalam uh, waktu pagi ni So biasanya skapa lah Skapa yang berpengalaman ni Dia orang ada peluang So dia tak perlu Lepas tu kalau contohnya Kalau contoh trader yang Selalu trade breakout contohnya Pun boleh Jadi dekat sini Kebanyakannya um, Sesuai lah untuk scalping uh, Supaya boleh buat profit Ok so seterusnya Saya akan explain pula Untuk sesi petang Sesi tengah hari apa apa kriteria-kriteria pergerakan waktu tengah hari ni ok, waktu tengah hari ni antara petang lah kita kat petang lah waktu petang ni biasanya kalau kita tengok uh, dekat sini dia market ni uh, kita kata bergerak dengan lebih uh, aktif berbanding waktu pagi dia banyak follow dia punya um, um, trading tu chat tu dia banyak follow daripada waktu pagi kerana dekat sini kalau kita tengok banyaklah lah tu stok tu dia lebih jelas dan juga waktu yang terbaik untuk trader baru ni trade ha, jadi waktu petang ni dia lebih senang lah kita nak baca kita nak baca pergerakan market menggunakan analisis jadi entry kita tu lebih lebih rasional berbanding kalau contoh waktu sideway tu tak nampak nak masuk juga trade tu mungkin akan berlaku sedikit kesilapan Okey, so waktu malam pula apa yang apa yang kita nak tahu pula waktu malam ciri-ciri pergerakan waktu malam. Okey, untuk pergerakan ciri-ciri waktu malam ni dia berbeza sikit daripada waktu siang sebab benda malam ni orang kata uh, waktu malam ni dia ada sometime tu dia laju tau ada sometime tu dia slow tapi tengok kepada analisis tu juga jadi untuk ciri pergerakan di waktu malam ni dia sangat aktif sebab dia dipengaruhi oleh market global. Contohnya seaboard, crude oil dan juga soya bean. Disebabkan oleh pengaruh-pengaruh ketiga-tiga komoditi uh, ini pun menyebabkan dia boleh bergerak laju. So tick pun boleh bergerak laju kat sini kalau kita lihat dan kita kena fahamlah risiko dia bila market tu agresif bermakna dia tak sesuai sangat untuk trader baru yang trade tanpa plan. Disebabkan oleh stop loss tu mungkin menjadi lebih besar daripada kebiasaan. Ini yang kita perlu perhatikan dulu sebelum menjalankan trade so untuk untuk video-video ni memang kita bagi asas lah dia punya dia tak kepada teknikal sangat tapi nak follow yang teknikal tu after this punya video Okay, so kenapa kalau kita perhatikan kat sini kenapa uh, waktu pergerak waktu, ten, waktu malam ni kenapa dia boleh jadi kuat sebab waktu-waktu ni institusi banyak masuk dalam market lepas tu pula kurang kurang pemain lah aa, institusi banyak masuk market tu akan jadi laju jadi kat sini kalau kita nak tahu kaedah-kaedah macam mana volume volume tu jadi banyak antaranya kalau banyak pergerakan tu disebabkan oleh institusi masuk jadi pergerak laju so kalau contohnya market tu slow market tu mati ni disebabkan oleh kurangnya ada order ataupun kita kata aa, supply and demand dalam pergerakan market tu jadi untuk seterusnya dia ni pengaruh yang disebabkan oleh faktor-faktor pergerakan ni juga oleh market global macam yang kita tengok tadi crude oil, soybean dan juga USD dan komoditi-komoditi lain turut menjadi uh, peranan kepada pergerakan market pada sesi-sesi tertentu. Jadi psikologi dia yang kita perlu tahu di sini, open season ni biasanya ada uh, emosi emosi yang lah, maksudnya permintaan yang tinggi untuk masuk, tapi untuk close season ni biasanya ramai trader dah mula dah mula ambil profit taking maksudnya dia orang dah keluar daripada market. Jadi yang ni pun boleh menjadi satu panduan juga untuk kita nak nak faham dia punya character of uh, market yang tengah berlaku pada FCPO ni. Jadi biasanya apakah kesilapan yang biasanya berlaku kepada trader-trader yang baru-baru orang kata bergiat nak bergiat dalam trading FCPO ni. Biasanya saya senaraikan sikit dekat sini eh. So antara sebab-sebab dia kalau kita perhatikan dekat sini Dia selalu buat benda yang orang lain tak buat Contohnya Contohnya kalau kita tengok dekat sini Trade waktu market slow Ini antara salah satu penyebab kenapa berlakunya kerugian disebabkan oleh apabila slow macam saya explain tadi dia susah nak capai tahap take profit yang lebih jauh, lebih besar. Tapi di sebaliknya dia akan mula menggerakkan price tersebut ke arah yang bertentangan ataupun dia menguji kita punya emosi dengan berlakunya floating. Itu salah satu. Yang kedua entry tanpa tahu sesi. Susah so, se tahap tanpa tahu sesi ni maksudnya kita tak sabar. Kita dah tahu dah sesi pagi tu slow. Jadi sesi petang kita buat anggapan yang dia terus akan laju. Tak juga. Dia mestilah kita kena tahu apa punca-punca karakter-karakter yang bakal yang boleh kita jadikan point untuk kita nak jalankan trading. Semua ni kita boleh kita akan explain pada video yang akan datang juga. So yang ketiga paksa trade setiap hari. Ramai trader ni disuka paksa untuk dia nak trade. Sebab apa? Sebab bagi dia dia memerlukan pendapatan dia memerlukan profit ha, jadi dia memaksa untuk berlaku melakukan trading itu pun tidak tidak bagus sama sekali jugalah dalam dalam kita punya career so yang ketiga semakkan strategi waktu siang dia tak dia tak sama Dia tak sama Strategi waktu malam Dan strategi-strategi Waktu siang ni Memang tak sama Jadi untuk nak Synchronize kan SOP kita ni Kita kena-kenal pasti Mana satu SOP Ataupun karakter-karakter Yang bersesuaian dengan kita Contoh Biasanya kita trade petang Tiba-tiba Waktu petang tu Tak ada dia punya SOP kita Dia jadi waktu malam Then Waktu malam baru Sesuai dengan SOP kita Baru kita trade waktu malam Kita tak boleh Oh pagi sama guna Petang guna sama Malam pun guna sama tak boleh sebab pergerakan liquidity tadi akan membantutkan kita punya profit jadi rumusan yang saya dapat berikan dekat sini adalah awal pagi ni kesesuaiannya dia orang kata sederhana lah pergerakan market dia sederhana, dia tak laju tapi kalau ada point yang sama dengan kita punya position uh, SOP, kita boleh ambil tapi kalau tiada, jangan paksa keep on monitor kita punya Uh, pergerakan cat tadi untuk sesi petang pula kalau boleh adalah waktu yang terbaik lah kebiasaannya cuma kalau di sini kena pastikan juga SOP mestilah selaras dengan pergerakan cat untuk malam hanya trader yang berpengalaman ataupun kita dah berusia trading dalam 2-3 bulan uh, 2-3 tahun pun boleh jugalah ikut kepada kita punya performance jadi untuk dapatkan kesemua ilmu-ilmu uh, yang lebih dalam ni saya mintalah untuk follow video ni sebab uh, video kita akan mengikut silibus-silibus yang ditetapkan maksudnya kita akan go to one by one supaya kita penuhkan konten ini dengan benda-benda yang ada ada flow saya tak nak terus jump to uh, technical analysis without kita tahu flow yang sebenar kita tak nak benda tu berlaku jadi uh, boleh follow video ni supaya kok kita dapat lagi manfaat sebab setiap tajuk-tajuk ni dia ada kekuatan dia dia ada kepentingan yang tersendiri dia tak sama macam kita jump to market terus sebab without basic market trading ni akan boleh makan kita dalam profit kita tu ataupun equity kita jadi um, saya nak tekankan kat sini uh, tak semua waktu kita boleh trade maksudnya waktu pagi pun boleh malam pun boleh walaupun market tu open yang pastinya sebelum melakukan trading dapatkan satu SOP lengkap dulu terlebih dahulu daripada senior ataupun rujukan kita tu dan pastikan SOP tersebut mempunyai uh, kadar yang tinggi uh, peluang keuntungan kena tengok juga jangan terus ambil SOP tersebut nampak pagi nampak entry terus masuk petang nampak entry terus masuk tak semestinya the best is cuba dulu try dulu menggunakan SOP tersebut beberapa kali dan kalau boleh lengkapkan 100 kali then buat sedikit uh, analisis berkenaan dengan SOP tersebut bersesuaian tak dengan kita punya rutin harian. Sebab rutin rutin harian kita ni berkait rapat dengan aktiviti trading. Sebab ada juga orang yang kerja waktu siang, jadi dia kena trade waktu malam. So, benda tu yang saya cakapkan rutin harian kena bersesuaian dengan strategi. Tak boleh kalau orang tu berjaya waktu siang, kita pun nak nak trade waktu siang. Tak. Be yourself. Dalam trading ni kita kena jadi diri sendiri. Jangan ikut orang. Okey. Saya rasa sampai di sini dulu. Untuk video kali ini jangan lupa follow dan subscribe untuk ikuti video-video tajuk-tajuk yang lebih uh, best yang lebih orang kata touchable. Uh, jadi sampai di sini dulu wabillahi taufik waidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.